Saya diam, bukannya saya tak ni, tapi saya malas nak ni dengan cikgu. Tapi cikgu buat juga lagi macam ni. Dia orang ni semua buat, ada suntikan ke? Ada apa ke? Itulah sebuah video memaparkan keluhan seorang pengusaha kantin yang merasakan seolah-olah pihak sekolah berlaku tidak adil kepadanya. Menerusi video yang dikongsikan dapat dilihat, biarpun kantin beroperasi seperti biasa, namun pihak koperasi sekolah dikatakan sengaja menjual pelbagai jenis makanan hingga menyebabkan pendapatan pengusaha kantin semakin terjejas. Bukannya mudah untuk pengusaha kantin mendapatkan tender di sekolah, di mana pelbagai syarat perlu dipenuhi. Namun setelah tender diberikan, pihak sekolah pula seolah-olah cuba berlaku zalim kepada pengusaha kantin. Saya diam, bukannya saya tak ni, tapi saya malas nak ni dengan cikgu. Tapi cikgu buat juga lagi macam ni. Dia orang ni semua buat, ada suntikan ke? Ada apa ke? Okey. Kenapa kak? Pem tak bagi tahu apa-apa ke? Apa dia? Tak boleh jual benda-benda ni. Ini kan hari sukan hari ni. Tak, tapi hari-hari cikgu. Hari-hari, sebab hari saya tak datang tengok. Sebab...